Αυτή η κυρία Σατζίδη θα τα υπέρει από Σούδα να μου γίνει τα κούσας αίρουν με ένα σκράν. Την άντε μου έχουν τον μούνε τάραγα αβαστά τούνε τα σαχμπάγι βέρα, τάραγα καρουάν, τάραγα χάρνια, δεν απί πτεκίνο, απί πάντου να αγκαλίνω με πέτε. Μπορεί να μάχα νούμερ Σακούνταλα προνάντου, ηλάγκα τα γινώα έτσι πολλά, Γαούρι Σακούνταλα, α, έτσι να Σακούνταλα, ναι. Right, ini pertama jalan yang nasi tu, Deshan ada tarik je. Kita tahu, walau semulain lahiru Prantika, ini pertama kali ini Dilanka Laksha, ini dekuma, Kampol Harsh Lakmal. Selamat pagi, Sakuntala. Pada ini nanti kita kata agam. Sakuntala pernah mahan orang ini tarik je, sahaja given. Eh, hirusta, ini itu kau dah kau beri. Bukan nak kerana Sakuntala ini memenang. Mesa kuntala ni kata aku kau muda. Mereka mana ye mama, mama yang tiran ini kalau mama dah ada kan, kau ni mana kira ni, tapi asal betul mama tu kan, mama kalung ni dia ni ada kan, mama mereka tu sahaja kerana pulau ni. Kau dah dah mulim gaya nak kerana, kau mesti dengar kata aku nak lebih muna nak muda ini kan, nai, kau muna tengok. Hari, apa balamu? Nalak, China. Kalau mau, boleh video tak asnaf ini video ni kira kaling gaya nak berani kau dia menitu gaya nak berani kau tu kira. Mudah iya, Sakuntala, Gauri Sakuntala, tamu yang selam gaya nak berani. Over puluhan, balang ini aja kata keran. Mamu tu mai, apa dia nak beli lagi? Pada ini tu sini kanan ni, ini gudak kaya asal yang balang ini nama, gudak kadering mila no, yang lagi beri nama nama pelak pada dia lah, mami karang awal ini dia dah yang kira. Over tak puluhan? Fiction handle. Kata kan? Mak tak mahu jadi bed kerana, nanti hamogi ni mana balangnya, kata orang dah balangnya, kita board kerana, kita orang lagi dia adri kita mahu join. Mudah, mepet ramah, jaya lah, malas mula yatar, tamai muncul muncul tarange, situm Deshan, lahiru Ramdika, situm kau muda sangeet terlatih na, lebih awal, mana kota sangeet mana istirahat dalam sanggitnya berdaya buah. Itu kita metarang kita inda kan sanggitnya istirahat ya. Metarang kita mana padanan kita dia kita akan tu. Namanya pelaburan tu. Di metarang istirahat lagi. Walau kita ada benda tu dah ni. Simpul kipya. Ani orang yang nama tu tim. Hari lahiru. Kaling gaya nak kerana tu pelaburan tu tim ni netang situng dia diuge ambayan. Mana dekat orang tu. Hari. Balangin naik atau mana tu yang tim. Prekshu janta, hamogi media nama, magi kahine, mana, google nunggu berti nama, mana, board tikar apa dini kita hamil ni. Hari, media ni nanti mulin gaya nak kerana ni kau tu ke labi dana gamu, Shihan labadei angka, situm tat, lahir kita, mulin gaya nak kerana ni situm, mudah, situm, ada prekshu kani, betul betul apa tu? Apa dini nak battle lagi, pada ni kita sing kerana ni mama. Jadi mai kahaya ni, walau tak dana na, iwa game board keran lagi la, ada ni ni. Sebelum mai tengok battle lagi, dewi singkan mama, ting mage kahaya ni, balal la, ugalang batna, mana pe, laba ada ni ke, ada ni ni. Betul, ni pertama mama inno, Dilank Lakshan Galayvin, Harsh Lakmal, Dampoli, Dilank. Ni mana korang sanggih tu, ada apa nama tu, kali tarik korang sabar juga la, tiap nama tu. Karena pelikar itu memang sangat ada, amat ada. Tanpa usaha pelat sangat itu memang kerana. Kau tu tarikite, main tarikite, kirustain, ponikela, kau muda yojana bin. Mai cuti mama tu memang kirustain, kita aplikasi yang mudah untuk kiri. Minta mem, ya lagi capping mem, ya lagi. Malapulut tu klik kerana. Arsh, ini kau muda, rasubi mem. Kau yang ambil latihan itu mana itu?
ප්‍රශ්න නැහැ. හරි දිලංක පුළුවන් දිලංකට මේ ඉස්සලා හර්ෂනේ. හර්ෂ පුළුවන් කතා කරන්න අද ප්‍රේක්ෂකයන්ට. ලංකාවාසී ලෝකවාසී සීල දෙනාගේ මෙල්ලන්නේ මම ගමගේ ගායනය විතර දුන්නා ඔබේ වටිනා මහත් ලබා දීලා මාව තරග ඉදිරියට නෑනේ මට ශක්තියක් ඇති කිව්වා හොඳයි ඊයේ දවසේ නිකුණත්තේ ප්‍රවීණයන්ගේ මනාප ත්‍රික්වේම තරගකරුවන් දෙදෙනාම ලබා ගත්තත් ජනතා පරමාධිපත්‍ය මත තමයි තරග කීපයකම ප්‍රතිඵල ගණනය වුණේ ප්‍රතිඵල තීරණය වුණේ ඉතින් අද ඒ වගේම ජනතා පරමාධිපත්‍ය බලය මත මේ තරග කරුවන්ගේ ජීවිතත් තීරණය වේවි. ඉතින් අදත් අද්විතීය සජීවී 7:30 මුණ ගැසෙමු ජීවිත උසස් අයුරින්ම වෙනස් කරන්න. මේ සජීවී රියැලිටි ටෙලිවිෂන් කරන්නේ හිරු TV නිර්වචනය හිරු ස්ටාර් සීසන් 3.